Ulti Ginti, 100 to 1. 100, 100. 99, 99. 98, 98. 97, 97. 96, 96. 95, 95. 94, 94. 93, 93. 92, 92. 91, 91. 90, 90. 89, 89. 88, 88. 87, 87. 86, 86. 85, 85. 84, 84. 83, 83. 82, 82. 81, 81. 80, 80. 79, 79. 78, 78. 77, 77. 76, 76. 75, 75. 74, 74. 73, 73. 72, 72. 71, 71. 70, 70. 69, 69. 68, 68. 67, 67. 66, 66. 65, 65. 64, 64. 63, 63. 62, 62. 61, 61. 60, 60. 59, 59. 58, 58. 57, 57. 56, 56. 55, 55. 54, 54. 53, 53. 52, 52. 51, 51. 50, 50. 49, 49. 48, 48. 47, 47. 46, 46. 45, 45. 44, 44. 43, 43. 42, 42.
42. 41. 41. 40. 40. 39. 39. 38. 38. 37. 37. 36. 36. 35. 35. 34. 34. 33. 33. 32. 32. 31. 31. 30. 30. 29. 29. 28. 28. 27. 27. 26. 26. 25. 25. 24. 24. 23. 23. 22. 22. 21. 21. 20. 20. 19. 19. 18. 18. 17. 17. 16. 16. 15. 15. 14. 14. 13. 13. 12. 12. 11. 11. 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 1. Thanks for watching. Please subscribe for our channel.